高，快点快点！哎。OK OK， 收了收了收了收了收了收了收了收了，我就杀给你，这里给杀，你不给杀给你了，阿杜。macam gitu je dia bunuh saya. Serius lah hero ni. Last time main Gushin lah. First game saya. Nak panas-panas jari dulu kan. Warm up dulu. Lagi kuat daripada ni eh. Altos bila dah full stack eh. Apa benda? Thank you Nur Sharafana. Ni dah ke benda si Fanny ni? Aduh. Awak retri kot. Ah si Fanny ni betul lah. Tak kau lah. Maai. Saya main skill legend lah. Saya lupa lah saya. Weh serius lah saya. Saya pick Gucci sebentar-bentar jadi support. OMG. Tak apalah, saya mid lah. Weh. Dah kenapa dia kat sini? Tak apalah saya lawan dengan si apa tu. Mamat tu lah. Jangan, kejap. Aduh, matilah creepnya. Tapi saya dapat double lah. Apa nak ambil tu lah? Ambil kasut. Kasut apa nak ambil kasut ni? Kasut damage lah. Ini sebab saya tak ada blue buff. Apa benda tu? Apa benda ni? Dia marking, dia letak marking saya dia apa? Macam wih, apa gak hero ni? Macam Avenger je. Ada kuasa eh dia. Wait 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 wait, apa tu? Wah sakitnya. Wih, penipunya lah hero ni. Revive eh kau. Ih, relax lah bos. Gila apa? Sakit lo, itulah pun sakit betul lah. Sengit kot. Oh shit. Hehehe, boy. Boy! Boy, mana sah? Bubble Ninja nak mati dah saya sih. Dia betul penipunya. Tak apa lah. Kita sakit dia. Oh, no. Hahaha. Oh, tapi memang sakit lah, bos. Gila, hero ni tak ada ubat lah. Nasib baik saya ada combo tadi. Saya tunggu dulu. Oh ya, ada goal lah. Kita ambil dulu goal sini. Thank you Azamuddin, 100 donation. Bowboy FZ, Dana, thank you boss. We call banyak-banyak. Nope. Hai. Okay okay, sorry. Aduh sakitnya sendiri, tak tipu ke sakitnya lah, aduh. Macam gitu je dia bunuh saya. Serius lah hero ni. Saya first game saya nak warm up dulu. Tapi tak tahu dia, maai tahu saya dia attack apa ni. Dia mesti tahu macam tu je. Betul lah si Muntun ni. Asal keluar hero baru pi. Asal keluar hero baru pi. Tak pernah hanya jenis belacar-belacar ni. Dia ada marking kat saya ke? Lebih nampak ke saya kalau tengah kena marking dengan dia ni? Nope. Weh! Bukan kena orang ke? OMG! What happened? Jap! Hai, saya fikir kena tadi. Kena kena lah.
Serius apa penipunya? Damage siapa tu? 1300? Ini apa hero paling penipu sini kat abad ni? Dia tak ada 1300 bos. Baru minit ke-7. Botin dia berarti tak dapat kill eh. Ah sorry kat terkejut pula. Aduh kenapa ping data 20 pula dah. Kau memang lu memang gangster, man. Yo dapat double lah. Orang kata buy one free one. Ah, tenang ke? Zekut je lah. Haa, tu dia. Woi! Jauh bang! Sekejap ya. Tolong lah, tolong. Bagi saya. Tolong lah. Baik, thank you boss. Woi, ni kena campur saya nanti. Ah, kita lepak dulu lah. Gangster luman, gangster mat! Sakitnya dia kena ke serius tau! Penipunya! Brody! Penipu teruk bos hero tu, gila apa! OMG! Dia apa? Oh, dia tank! Support tank! Oi, shadow bot lah! Apa kuat sangat dia ni? Bye, have a great time. Oh! Aduh. Kena bakor lah. Sudah-sudahlah kena bakor tu. Lamanya kena bakor. Tak ada nyawa lah. Macam mana? Kalau tak nak pakai penjaja hero baru tu. Itulah, saya rasa kacau lah hero baru tu. Buat lah hero baru saya dah bos. Sekejap. Cari 5 second lagi. Tak nak pakai skill tap lompok ni ke? Okay. Hello there. Cik baik. Saya tunggu je dia guna skill yang tolak tu. Oh, saya boleh masuk. Wait, Broly tu mati. Broly lah. Mati dia. Si Benny counter dia. Okay juga kan. Bagus lah dengan Benny. Boom! Alamak. Rembat je lah. Masih baik. Oh, tapi memang penipu lah. Kebal je dia. Dia ada stand apa pun dia, saya tak tahu lah stand yang sup yang Brody tu. Kita nak kena lock lah kawan. Ada berubah. Kita boleh ambil. What? Dead. OMG. Langgar saya mati eh. Oh tak kena lah. Oh shit. Tolonglah. Sakitnya. Gila si Zai tak ada ubat lah si Zai. Betul, Zai power. Asyik baik dia pakai Zaz. Macam mana saya dapat kill, saya tak tahulah.
Aduh, sebesku. Dahlah. Payahlah. Kan kita mati kecil. Aduh hal. Eh, thank you Fadzal. 100 star donation. Payah tu dia punya ni tank si Johidnya. Eh, boleh lah dulu ah. Saya lupa download. Ingat kata ada load tadi. Oh, nak dapat aku tolonglah polis. Ush. Saya kena cek marksman dia lah. Marksman dia kacau lah. Hero baru je OP. Asyik baik saya punya Gushin saya OP kan. Asyik baik apa. Cek mat kali. Apa itu dia buat tu pedih lah. Oh dia buat Demon Hunter. Okay.